rawatan ke seluruh kawasan sekolah kejurutaan elektrik. Okay, sekarang saya berada di bangunan utama Pusat Pentadbiran Sekolah Kejurutaan Elektrik. Jom ikut saya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke Sekolah Kejurutaan Elektrik Universiti Teknologi Malaysia. Untuk pengetahuan anda, Sekolah Kejurutaan Elektrik dipengerusikan oleh Profesor IR Dr. Muhammad Wazir bin Mustafa yang dibantu oleh 5 orang naib pengerusi dan dibantu juga oleh 4 orang pengarah program, iaitu yang pertama Jabatan Kejurutaan Komunikasi, Jabatan Kejurutaan Kawalan dan Mekatronik, seterusnya Elektronik dan Komputer, dan seterusnya Kejurutaan Elektrik Kuasa. Bilangan staf di Sekolah Kejurutaan Elektrik terdiri daripada staf akademik, iaitu berjumlah seramai 157 orang yang terdiri daripada 16 orang profesor, profesor madya seramai 43 orang, 91 orang pensyarah kanan dan 7 orang pensyarah. Seterusnya, untuk staf teknikal adalah seramai 36 orang dan untuk staf pentadbiran adalah seramai 22 orang. Untuk jumlah bilangan pelajar di Sekolah Kejuruteraan Elektrik adalah seramai 1,623 orang yang terdiri daripada pasca siswaza dan prasiswaza. Sekarang saya berada di bilik mesyuarat utama Sekolah Kejuruteraan Elektrik. Untuk pengetahuan anda, kami mempunyai 7 buah bilik mesyuarat yang mana kapasitinya boleh memuatkan seramai 10 hingga 50 orang dalam satu masa. Bilik ini bukan sahaja digunakan untuk membuat mesyuarat, boleh juga digunakan untuk perbincangan antara jabatan dan fakulti. Selain itu, kami juga menyediakan khidmat sewa untuk pihak-pihak luar yang ingin menggunakan bilik mesyuarat kami. Sekarang saya berada di bilik Viva. Bilik ini dilengkapi dengan kemudahan persidangan secara atas talian. Antara kegunaan bilik ini adalah untuk menjalankan peperiksaan Viva. Sekarang saya berada di salah satu bilik kuliah yang berada di Sekolah Kejuruteraan Elektrik, yang mana ia boleh menempatkan seramai 30 hingga 200 orang pelajar dalam satu masa. Selain digunakan sebagai bilik kuliah, ia juga digunakan sebagai bilik peperiksaan. Di Sekolah Kejuruteraan Elektrik, kita mempunyai One High Center of Excellence, iaitu Wireless Communication Center, dan 3 Center of Excellence. Di antara makmal yang terdapat di WCC adalah SALAB, iaitu Specific Absorption Rate. Makmal ini digunakan untuk mengukur kadar serapan tenaga radiofrekuensi oleh tisu badan manusia yang dipancarkan oleh peranti elektronik seperti telefon bimbit. Makmal ini penting supaya peranti elektronik yang menghasilkan tenaga RF dapat memenuhi piawaian antarabangsa yang ditetapkan. Di sini kami juga menyediakan bilik pembangunan prototip bagi para pelajar menghasilkan produk mereka seperti apa yang kita ada di sini, soldering station, 3D printer dan beberapa peralatan lain yang digunakan oleh para pelajar. Di antara makmal penyelidikan di WCC ini adalah Anek Chamber. Makmal ini digunakan untuk membuat pengukuran resonan pattern antena yang dihasilkan oleh pelajar dan penyelidik. Kami menggunakan perisian Near Field System Instrument daripada USA. Ini adalah salah satu contoh pengujian resonan pattern bagi horn antena julat daripada 1 GHz sehingga 40 GHz. Spesifikasi ruang ini boleh mencapai ataupun boleh menampung kapasiti sehingga 1 terahertz. Baiklah, sekarang kita berada di Center of Excellence Institute Voltan dan Arus Tinggi. Baiklah, sekarang kita berada di Pusat Sistem Tenaga Elektrik. Seterusnya, kita berada di Center of Excellence, iaitu Center for Artificial Intelligence and Robotics. Untuk pengetahuan anda, terdapat 57 buah makmal yang berada di Sekolah Kejuruteraan Elektrik dan ia terbahagi kepada 3 jenis makmal, iaitu makmal umum yang mempunyai 7 buah makmal,
Seterusnya ialah makmal pengajaran mempunyai sebanyak 20 buah makmal. Dan yang terakhir ialah makmal penyelidikan yang mempunyai 30 buah makmal. Okay, sekarang kita berada di luar kawasan makmal simulasi. Okay, mari kita masuk dalam. Okay, lab simulasi ini mempunyai 27 buah komputer yang mengandungi perisian untuk membuat simulasi pelajar. Okey. Perisian yang digunakan di makmal simulasi adalah antaranya LabVIEW daripada NI. Okey, yang seterusnya adalah SolidWorks. Perisian ini digunakan untuk simulasi pelajar untuk membangunkan reka bentuk produk. Di makmal ini juga menyediakan project part kit daripada National Instrument yang akan digunakan oleh pelajar membuat sambungan litar elektronik dan seterusnya menyambung kepada perisian LabVIEW di dalam komputer. Terdapat 30 set project part kit yang dibekalkan oleh National Instrument untuk makmal simulasi. Seterusnya, makmal ini juga mempunyai 9 buah 3D printer yang boleh digunakan oleh pelajar untuk membuat cetakan reka bentuk yang telah dihasilkan atau dibangunkan oleh perisian SolidWorks. Terdapat dua jenis material bahan filamen yang akan digunakan oleh 3D printer, iaitu ABS dan PLA. Ini adalah contoh produk yang telah dihasilkan oleh kumpulan pelajar setelah tamat pembelajaran perisian SolidWorks. Sekarang kita berada di makmal elektronik lanjut B19A tingkat 3. Makmal ini merupakan makmal pengajaran bagi tahun 3 dan tahun 4 bagi kursus SKEL. Selain makmal pengajaran, makmal ini juga menyediakan peralatan EEG 32 channel amplifier untuk pelajar membuat penyelidikan. Alat EEG 32 channel digunakan untuk merekod aktiviti elektrikal yang berada di dalam otak dengan menggunakan elektrod yang diletakkan di atas kulit kepala. Sel-sel otak berkomunikasi melalui gelombang elektrik dan aktif sepanjang masa walaupun ketika sedang tidur. Selalunya di hospital, alat ini digunakan untuk mengenal pasti beberapa masalah seperti epilepsi, cedera pada otak, gangguan pada tidur dan sebagainya. Brainwave dikategori mengikut frekuensi ada 4 jenis yang utama: beta wave, alpha wave, theta wave, delta wave. Beta wave frekuensi range dia dalam 14 Hz hingga 30 Hz, di mana seseorang itu berada di dalam keadaan stres, sibuk dan banyak berfikir. Alpha wave pula range frekuensi dalam 8 hingga 13 Hz, di mana fizikal dan mental seseorang itu berada di dalam keadaan yang relax.
Theta wave pula range frekuensi dia 4 hingga 7.9 Hz, di mana seseorang itu berada di dalam keadaan sedang tidur dan ataupun sedang berehat. Theta wave range frekuensi 0.1 hingga 3.9 Hz. Seseorang itu berada di dalam keadaan yang tidur yang lena. Selamat datang ke Makmal Perhubungan Optik yang bertempat di bangunan P03 Aras 3. Makmal ini dikategorikan sebagai makmal pengajaran. Kami menyediakan ruang bagi menjalankan modul makmal tahun 3 dan makmal tahun 4, Capstone. Selain daripada menjalankan kerja-kerja pengajaran bagi makmal tahun 3 dan makmal tahun 4, kami juga menyediakan khidmat nasihat bagi kerja-kerja perundingan dan juga kerja-kerja penyelidikan. Antara peralatan yang terlibat dalam proses penyelidikan dan juga khidmat nasihat adalah splicing machine. Di mana mesin splicing machine ini digunakan bagi proses penyambungan kabel fiber optik. Ini pula adalah Optical Spectrum Analyzer yang digunakan untuk kerja-kerja pengukuran dan juga penyelidikan. Untuk modul pengajaran makmal tahun 3, kami menyediakan 4 tajuk uji kaji. Berikut adalah setup dan juga susun atur peralatan bagi uji kaji Light and Optical Fiber Interaction dan juga Fiber Optic Transmission. Peralatan yang terlibat dalam uji kaji ini adalah osiloskop dan juga fiber optic kit. Seterusnya, ini adalah uji kaji optical time domain reflectometer. Alatan yang terlibat adalah OTDR machine dan juga fiber spool. Untuk uji kaji fiber optic coupler, kami menggunakan senarai peralatan seperti optical power meter, laser source dan juga fiber coupler. Selamat datang ke Makmal DSP. Saya penolong jurutera Makmal DSP Encik Jeffrey bin Ismail. Penyelaras akademik Makmal adalah Profesor Madiah Dr. Ahmad Zuri bin Syahmeri. Makmal ini merupakan makmal penyelidikan di mana pelajar-pelajar postgraduate melakukan penyelidikan mereka. Spectrum analyzer ini boleh mengukur frekuensi daripada 9 kHz sehingga 6 GHz. Selamat datang ke Makmal Kawalan Asas. Makmal ini di bawah Jabatan Kawalan dan Mechatronics. Makmal ini dikategorikan sebagai makmal pengajaran untuk pelajar tahun 3 SKEE dan SKEM. Uji kaji yang dijalankan oleh pelajar tahun 3 adalah menggunakan program PLC untuk mereka bentuk ladder diagram. Seterusnya, ladder diagram yang telah siap akan dipindahkan ke PLC trainer. Trainer menunjukkan perjalanan proses pengasingan material daripada ladder diagram yang telah direka oleh pelajar. Sekarang kita berada di Makmal Elektronik Asas Blok P04 Aras 3. Makmal ini berada di bawah Jabatan ECE. Makmal ini dikategorikan sebagai makmal pengajaran. Pelajar yang memasuki di dalam makmal ini adalah daripada tahun 2. Berikut adalah antara alat yang sering digunakan di dalam makmal ini.
antaranya ialah DC power supply, digital oscilloscope, function generator dan juga digital multimeter. Terdapat tiga uji kaji yang dijalankan di dalam makmal ini. Yang pertama, diode and regulator. Yang kedua, BJT amplifier. Dan yang ketiga, operational amplifier atau dipanggil op-amp. Ini adalah contoh penyambungan litar bagi uji kaji diode and regulator. Litar ini adalah litar penapis. Transformer step down dan digital oscilloscope digunakan dalam uji kaji ini. Transformer akan memberi bekalan ke litar dan gelombang akan terhasil di osiloskop. Selamat datang ke makmal kuasa lanjut. Saya Nonela binti Saihin dan rakan sekerja Wan Nurul Azira binti Abu Bakar. Makmal ini merupakan makmal pengajaran di bawah kejuruteraan kuasa. Untuk makmal ini, kita menjalankan dua kursus iaitu makmal kejuruteraan bagi tahun 3 dan makmal kejuruteraan tahun 4 untuk projek capstone. Jadi untuk pelajar tahun 3, mereka kita sediakan trainer untuk mereka menjalankan uji kaji, dan untuk tahun 4 kita akan menyediakan peralatan seperti solar panel, picoscope, peralatan seperti set tools juga disediakan untuk mereka melaksanakan projek tahun 4 itu dengan lebih lancar. Selain daripada itu, makmal ini juga menyediakan komputer untuk mereka menjalankan analisa menggunakan perisian seperti power wall dan juga ETAP. Jadi pelajar-pelajar juga dapat melaksanakan uji kaji ataupun analisa mereka dengan lebih segera. Bagi eksperimen tahun 3, kita dapat lihat di sini salah satu eksperimen yang melibatkan harmonik, masalah harmonik dalam sistem kuasa. Jadi kita sediakan di sini adalah power quality and motor analyzer bersama dengan harmonic load bank. Untuk makluman, harmonic load bank ni adalah satu daripada produk inovasi yang dilaksanakan oleh staff teknikal SKE. Jadi kita lihat bersama dengan Puan Nurul di sini menggunakan power quality and motor analyzer. Salah satunya kita boleh tengok trend harmonik. Kalau kita tengok kat sini, sekarang ni kita gunakan load yang ada. So, lampu-lampu ni ada beberapa jenis lampu. Sama ada kita save energy. Kalau kita tahu save energy ni, harmonik ni lebih tinggi lah. So, kita gunakan power quality analyzer ni, student akan membuat analisis berdasarkan data yang diambil daripada meter ini. Jadi kita lihat di situ, dengan menggunakan meter yang ada, kita dapat membuat analisa harmonik yang berlaku dalam sistem kuasa. Sekarang kita berada di makmal sistem komputer 2 yang bertempat di P19A Aras 2. Makmal ini dikategorikan sebagai makmal umum dan selain itu ia juga digunakan sebagai makmal uji kaji bagi pelajar tahun 3. Apa yang lebih ingin ditekankan di sini, makmal ini mempunyai perisian khusus iaitu sinopsis. Sinopsis ini digunakan oleh para pelajar bagi tujuan mereka bentuk litar bersepadu untuk litar digital, custom dan analog ataupun mixed signal bagi mengoptimumkan kuasa, prestasi, luas kawasan IC dan mendapatkan hasil reka bentuk yang terbaik. Bertempat di P19A Aras 2, makmal mekatronik adalah salah sebuah makmal pengajaran dari Jabatan CIMET. Makmal ini menyediakan uji kaji makmal tahun 3 khusus untuk pelajar SKEM. Makmal ini menyediakan dua tajuk uji kaji iaitu elektroneumatik dan elektrohidrolik untuk pelajar-pelajar tahun 3 khusus.
ini adalah uji kaji elektropneumatik pelajar tahun 3. Antara komponen yang digunakan ialah silinder, solenoid, power supply dan electrical board. Okay, ini adalah salah satu contoh test. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Izam bin Kamisyan, penyelaras akademik makmal bagi makmal ini, iaitu makmal reka bentuk sistem BLSI. Makmal ini menjalankan uji kaji bagi makmal tahun 3, iaitu uji kaji makmal berkaitan dengan reka bentuk pita bersepadu ataupun yang biasa kita panggil IC, Integrated Circuit. Makmal ini terdiri daripada reka bentuk lita bersepadu ASIC ataupun physical IC, dan juga boleh kita mereka bentuk menggunakan papan lita sedia ada, iaitu yang kita panggil Field Programmable Gate Array. Ada beberapa uji kaji di dalam makmal ini. Tiga uji kaji melibatkan penggunaan Field Programmable Gate Array Board. Yang kedua, tiga uji kaji melibatkan reka bentuk IC physical. Okay. Di dalam melaksanakan uji kaji di dalam makmal ini, pelajar harus menggunakan perisian-perisian yang dipanggil industry standard, yang pada tahap industri. Piawaian industri, iaitu seperti yang kita dapat lihat di skrin komputer ini. Ini adalah contoh reka bentuk lita logik yang telah direka bentuk oleh pelajar. Okay. Ini adalah softwarenya, iaitu software Mentor Graphics. Ini adalah salah satu daripada fasiliti yang ada di dalam makmal ini, iaitu yang kita panggil plotter. Fungsi plotter ini adalah untuk bagi para pelajar untuk membuat dokumentasi kepada reka bentuk IC yang telah dibuat sebelum ini. So, plotter ini boleh print sehingga ke saiz 36 inci. So, plotter ini bukan sahaja digunakan untuk pelajar undergraduate, tapi digunakan juga untuk pelajar postgraduate, staff-staff pensyarah-pensyarah dan juga staf-staf sokongan dan juga staf-staf pejabat. Ini adalah contoh hasil daripada design yang telah direka oleh pensyarah. Ini adalah reka bentuk IC yang telah direka oleh pensyarah sebelum ini dan telah dicetak menggunakan plotter tadi. Assalamualaikum dan selamat datang ke Makmal Perhubungan Asas di Blok P03, Aras 5. Makmal ini merupakan makmal pengajaran untuk pelajar tahun 3 yang mengambil subjek prinsip komunikasi. Makmal ini menyediakan dua uji kaji, iaitu AM dan FM. Uji kaji ini menggunakan sistem operasi Ubuntu dan perisian GNU Radio beserta peralatan USRP. Kedua uji kaji ini melibatkan proses penghantaran dan penerimaan menggunakan frekuensi yang telah dipilih oleh pelajar sendiri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Makmal Robotik Blok P08 Sekolah Kejuruteraan Elektrik Universiti Teknologi Malaysia. Saya Muhammad Rukaini bin Osman adalah penolong jurutera bagi makmal ini.
Penyelaras Akademik Makmal adalah Dr. Muhammad Hafiz Izran bin Ishaq. Sebagai makluman tambahan, makmal robotik adalah makmal yang digunakan sebagai makmal pengajaran khusus, iaitu untuk pelajar tahun 3 SKEM. Okey, di makmal ini para pelajar akan didedahkan kepada robot operating system, industrial robot, cara pengaturcaraan dan cara pengendalian yang betul untuk mengoperasikan robot mengikut tugasan yang diberikan. Okey, di hadapan saya ini ada dua robot yang mana salah satunya adalah autonomous mobile robot. Para pelajar akan menggunakan perisian virtual machine untuk mengaturcarakan pergerakan robot.